Macam ni mai set pagi. Amboi, dahsyat lah kanak-kanak lah ni. Pegang ni. Ya, Datuk. Wafi. Eh, sekejap. Apa dia? Apa dia? Saya ada satu ucapan untuk... Untuk siapa? Kak Sheila. Kak Sheila? Nak minta tolong abang, ha? Okey. Tengah. Hei, Kak Sheila. Yang manis. Tengok saya sampai habis. Bagi markah jangan sikit-sikit. Nanti itu belanja makan ikan bila. I love you. He loves you, man. I love you too. Yeah. Okay, tapi kita bagi laluan dekat Datuk Fazli dulu. Yes. Okay, apa pun, Wafi, Abang Fazli bangga sebab anda berumur 12 tahun kan? Tapi ekspresi wajah anda, 1001 jenis ekspresi yang saya rasa ramai orang tak dapat lembut. Yeah. Tahniah. Thank you. Kak Sheila ada berbisik dengan Abang Fazli sesuatu tadi. Kak Sheila, silakan. Wafi, Kak Sheila nak panggil Wafi berlakon drama JS Pictures nak tak? Nak. Oh, nak apa? Nak nak jadi seorang pelakon yang popular? Nak. Okey, jumpa saya selepas ni. Ya, itu dia. Baiklah Rafiz, mengada-ngada hang ketak tu yang hang dapat berlakon. Ya, peserta seterusnya kita persilakan. Kumpulan Gendang Warisan Pusaka bermula dari